pandangan mengenai kedudukan sokongan sekarang. Ini adalah pilihan raya yang pertama yang mana hampir semua analisa menunjukkan bahawa PH akan menjadi blok yang paling besar. Sama ada PH akan berjaya membentuk kerajaan dengan majoriti mudah tanpa sebarang gabungan, itu akan bergantung kepada swing terakhir daripada sekarang kepada esok. Dan beberapa faktor yang paling penting ialah faktor peratus keluar mengundi. Sekiranya pada unjuran kami, sekiranya peratus keluar mengundi melebihi 80%, iaitu hampir sama dengan pilihan raya umum yang lepas. Last election, the turnout rate was about 82%. Jadi jika kadar keluar mengundi itu menghampiri 80%, peluang untuk PH mengatasi, melepasi 100 kerusi dan menghampiri majoriti mudah lebih tinggi. Jadi itu satu faktor yang cukup penting, tetapi kita juga faham bahawa faktor itu juga bergantung kepada faktor cuaca. Dan ramalan cuaca untuk petang esok menunjukkan bahawa hujan lebat di banyak kawasan di seluruh negara. Oleh itu, saya menyeru supaya pengundi-pengundi keluar awal, seberapa baik yang mungkin ialah keluar seawal mungkin untuk mengundi di sebelah pagi. Kerana kita bimbang pada sebelah petang dalam keadaan cuaca yang diramalkan buruk, itu akan menjejaskan jumlah peratusan keluar mengundi. Tinjauan umum setakat ini menunjukkan bahawa kadar keluar mengundi adalah lebih tinggi daripada kadar keluar mengundi di pilihan raya negeri yang lepas. Kalau di Kuala Lumpur terutamanya dan di bandar-bandar besar, melihatkan kepada tiket-tiket bas yang telah habis dijual, melihatkan kepada trafik di jalan raya dan sebagainya, ia memberi gambaran bahawa jumlah yang keluar mengundi kali ini adalah lebih tinggi daripada pilihan raya negeri dan kecil yang lepas. Anggaran kami setakat ini ialah jumlah keluar mengundi akan melepasi 70%. Cuma kebimbangan kami ialah kalau jumlah keluar mengundi itu tidak melebihi 80%. Jadi saya mohon supaya orang ramai keluar mengundi secepat mungkin di sebelah pagi supaya kita dapat mencapai jumlah keluar mengundi sekitar 80-82% seperti dalam pilihan raya umum yang lepas, kerana itu akan membantu melahirkan sebuah keputusan yang lebih stabil kepada negara. Kita tahu bahawa dengan jumlah keluar mengundi yang lebih tinggi, itu akan membantu Pakatan Harapan untuk menang lebih banyak kerusi dan melepasi 100 kerusi. Faktor kedua yang akan mempengaruhi keputusan esok ialah undi daripada anak-anak muda. Dapatan daripada kaji selidik dan juga analisa-analisa sejak sebulan yang lepas menunjukkan bahawa ada beberapa fenomena yang tidak pernah dilihat sebelum ini sedang berlaku. Secara umumnya, dalam pilihan raya yang lepas, pengundi yang lebih tua
iaitu pengundi di atas 55 tahun dilihat cenderung kepada Barisan Nasional pada angka yang besar. Setakat ini, sejak sebulan yang lepas, angka-angka menunjukkan bahawa tahap sokongan kepada Pakatan Harapan di kalangan pengundi-pengundi yang lebih berumur, iaitu 55 tahun ke atas, sudah meningkat mendadak. Maksudnya, kelebihan yang BN sebelum ini ada di kalangan pengundi yang lebih berumur itu semakin pudar. Jadi profil undiannya ialah Pakatan Harapan mendahului di kalangan pengundi-pengundi pertengahan. Maksudnya pengundi dari umur 30 ke 55 tahun. Dan sokongan dilihat lebih kurang sama kuat di kalangan pengundi yang berumur 55 tahun ke atas. Oleh kerana kita tidak pernah ada data daripada keputusan-keputusan pilihan raya yang lepas, jadi begitu sukar meramalkan bagaimana undi kali pertama, iaitu pengundi yang berumur 18 hingga 21 tahun akan mengundi. So from our perspective, I think we can reliably estimate for all other age groups, we know that our strongest support comes from the so-called middle age group, which is between 30 to 55 years old. And this makes sense because PKR and PH strongest narrative is economy, bread and butter issues, and usually it's the voters in this age group that relates most to our narrative. In the past, BN has always led among older voters, 55 years old and above, and it makes sense because they grow up, they grow old with BN. But things have changed in the last 1 month. Our internal analysis, data and surveys, and again, there's a confluence of similar analysis from other polling houses indicate that the support among 55 years old and above have also shifted considerably to Pakatan Harapan, that basically equalize our strength with BN.